Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar Bertemu lagi kita untuk kali ini Untuk topik kali ini Okey, hari ini kita akan bercerita ataupun kita akan tengok kepada unit yang kelima berkenaan dengan dasar-dasar negara. So, kita dah sampai ke ke penghujung lah unit kita untuk diploma kali ini atau so kita akan bercerita ataupun kita akan tengok kepada dasar-dasar negara kita di di negara kita ini sendiri Okey, so dalam topik ini kita akan tengok tiga dasar utama ataupun tiga beberapa dasar-dasar yang mempunyai peranan penting utama dalam kemajuan dan juga pembangunan negara kita lah. So sebelum saya meneruskan ataupun kita akan tengok kepada setiap dasar ini kita akan tengok secara umum lah apa maksud dasar, apakah yang dikatakan sebagai dasar negara. Ah ha, kalau tengok daripada uh, sejak merdeka lagi tahun 1957 sampailah ke hari ini 2021 pelbagai dasar, berpuluh-puluh dasar, bermacam-macam dasar yang telah diwujudkan oleh kerajaan sama Ada dasar berkenaan dengan ekonomi, sama ada dasar berkenaan dengan sosial, dasar-dasar luar negara dan sebagainya. Ha, eh dia merupakan antara perkara penting lah dalam sebuah kerajaan so apabila kerajaan berubah ataupun di bawah pimpinan yang baru setiap perdana menteri mempunyai polisi ataupun Tata cara dia yang tersendirilah untuk merancangkan ataupun untuk mengembeling kemajuan dan juga pembangunan negara sama ada dari segi ekonomi, dari segi sosial, dari segi dasar-dasar luar negara. Bermula daripada Perdana Menteri kita yang pertama Tunku Abdul Rahman sehinggalah ke hari ini Perdana Menteri kita yang ke-8 iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ha, pelbagai plan ataupun pelbagai dasar jangka masa pendek, jangka masa panjang ataupun jangka masa sederhana dalam memastikan eh, pembangunan dan juga rakyat manfaat ataupun mendapat manfaat lah. So apabila kita mencubuk tentang dasar ini, ha, secara mudahnya untuk difahami oleh pelajar-pelajar adalah satu rangka rancangan. Ha, eh, Rangka rancangan ataupun plan ha, bagaimana kita nak mentafsir ataupun bagaimana kita nak merealisasikan apakah hasrat-hasrat kita. Ya, mungkin awak pernah dengar tentang wawasan 2020, tentang satu Malaysia, tentang Islam Hadari aa, dan pelbagai lagi lah dasar-dasar yang telah diujikan oleh kerajaan aa, untuk kepentingan rakyat kita lah. Okey, so dasar ini kita akan tengok satu persatu salah satu dalam dasar sosial kita akan tengok kepada wawasan 2020 dasar ekonomi kita akan tengok kepada program transformasi ekonomi ETP dan dasar-dasar luar negara kita akan tengok perkembangan daripada dasar luar era Tunku Tunku Abdul Razak Tun Razak, Tun Ku Abdul Rahman, Tun Hussein, On, dan juga Era Tun Dr. Mahathir Muhammad lah. So ini tiga kelompok ataupun tiga kluster lah secara mudahnya. Eh. Sosial, ekonomi dan juga dasar luar negara. Okey, kita akan tengok yang pertama sekali. Wawasan 2020 ni lah. Walaupun wawasan kita ni, bila sebut daripada dulu, semasa saya kecil lagi lah. Bila cakap tentang wawasan 2020 ni, kita akan mengimbau. Kita akan tengok lah. Di, dicakapkan ataupun dicanang-canangkan untuk kereta terbang, negara kita maju, kita negara kita hebat. Dari sebab serbilah. Sebagai dari segi ekonomi, dari segi apa, sosial, dari segi... Eh, apa sahaja politik dan sebagainya, ini yang kita mahukan ataupun ini yang kita hasratkan lah bermula tahun 1990 lagi. Wawasan 2020 ini telah dicandangkan oleh bekas Perdana Menteri kita yang keempat iaitu Dr. Mahathir bin Muhammad. So, matlamat wawasan 2020 ini adalah untuk menjadikan sebuah negara yang maju menjelang tahun 2020 sama ada dari segi ekonomi, dari segi politik, dari segi sosial, dari segi kerohanian, kejiwaan, kebudayaan, pelbagai lah. Bukan saja kita nak maju dari segi fizikal kita, pembangunan kita, kita tengok pencakar langit, kita tengok ekonomi kita mantap. Tapi dari segi politik, sosial kita juga maju. Masyarakat kita yang mempunyai hak kejituan mempunyai ayat pada kurhanyan nilai-nilai budaya yang baik mempunyai aspek apa orang kata insaimbang dari segi pelbagai lah kita tak mahu dari segi ekonomi kita baik ekonomi kita mantap politik kita elok dan sebagainya. Tapi dari segi jiwa kita ataupun dari segi kebudayaan kita ataupun dari segi apa-apa sekalipun lah, masih lagi di tahap undang. Eh, banyak lagi yang kata vandalism, banyak lagi jenayah, banyak lagi apa orang kata perkara yang tidak elok berlaku kepada diri kita dan sebagainya. Ya tak? Ha, so, kita, ini yang kita mahukan. apa yang kita perlukan adalah kemajuan dari segi aspek kita dan pelbagai aspek. Ha, kalau tengok negara-negara macam Amerika, Jepun dan sebagainya, mereka maju. Tetapi dari segi akidah mereka, akhlak mereka, kan agak teruklah ha, berbandingkan dengan kemajuan yang mereka perolehi ha, tapi kita nak maju tapi dalam aspek moral kita dalam aspek jati diri kita dalam aspek apa civic kita kesedaran kita tentang bangsa kita kepada negara kita perpaduan negara kita ini kan tetap maintain tetap aku kata terjagalah ha, kita tak mahu berjaga tak mahu maju tapi ha, perasaan kita ataupun uh, pertelingkahan Kan, percanggahan ataupun mungkin perbalahan di antara kaum masih lagi ada tidak ada kesatuan tidak ada ke, uh, ke, <coughs> kemantapan dari sini etika kita dan sebagainya so objektif wawasan uh, 2020 ni tengoklah yang pertama adalah membentuk Malaysia menjadi sebuah negara maju dalam seluruh aspek kehidupan ekonomi, politik, sosial, kebudayaan dan jiwa rakyat Malaysia yang kedua kemajuan meliputi nilai-nilai moral dan etika yang tinggi dalam diri masyarakat Malaysia. Yang ketiga, Malaysia berjaya menjadi sebuah negara yang benar-benar maju, bersatu, progresif, mampu berdikari dan yang keempat adalah melahirkan masyarakat yang bertoleransi, berdaya saing, berdaya tahan, dinamik dan juga demokratik. Nah, itu antara matlamat kita lah, objektif kita. Ha, tapi hari ini kita dah melangkau tahun 2021 ha, mungkin wawasan 2020 ni ada yang kita nampak berjaya ada yang mungkin kita kurang berjaya ha, ada yang mungkin kita tak berjaya merealisasinya ya tak contohnya di sekitar toleransi mungkin kita nampak keberhasilannya jadi berdaya sahan pun berdaya saing nampak pun kita dah mampu untuk berdaya saing untuk menyaingi beberapa negara berdaya tahan ha, dinamik ha, demokratik ha, itu nampak keberhasilan dia ataupun keberjayaan. Dari segi kemajuan ekonomi pun nampak makin baik walaupun dalam negara kita ni malam covid negara dunia masih lagi berstruggle ataupun masih lagi kuat untuk melawan pandemik covid-19 ini tapi kita berjaya tapi mungkin dari segi moral dan etika ni saya rasa agak kurang agak kurang mampu untuk menyaingi kemajuan yang kita ada lah kita tengok ni kalau media-media sosial kita tengok apa kata kemiskinan masih lagi ramai. Masih lagi terkesanlah dengan ekonomi. Jurang itu masih lagi ada. Walaupun di antara kaya, khususnya di kawasan bandar, nampaklah setinggal Masih lagi yang kumpulan-kumpulan yang gelandangan, tidak ada kerja dan sebagainya. Itu yang kita tak mahu lah. Itu yang dikatakan sebagai etika kita. Ataupun mungkin dari sudut kerohanian, kejiwaan kita kewangan dari segi bab segitulah. So kita perlu perbaiki Maksudnya tahun 2020 Wasan 2020 ni Nampak Nampak ada kesan dia Tetapi Kita perlukan lagi tempoh Mungkin dah tempoh 10 tahun lagi 20 tahun lagi Untuk merealisasikan Situasi Yang ada pada hari ni lah Semasa kita Mungkin tahun 2020 Mungkin tahun 2030 Tahun 2040 Kelainan berbeza Mungkin kita nak lebih baik Mungkin kita nak Acuan kita Ataupun Idea ni Lebih mantap Dengan kerjasama dan juga sokongan daripada semua pihak lah, seluruh rakyat Malaysia. Kita tak mahu kita apa first class dari segi fizikal tapi third class dari segi mindset kita. so kita nak serasi ataupun kita nak seiring dengan perkembangan uh, kemajuan negara kita dengan kemajuan masyarakat kita lah insya-Allah. Okey, dalam wawasan 2020 ni uh, telah digariskan 9 uh, cabaran utama dalam merealisasikan, mana kita nak merealisasikan ataupun untuk memastikan wawasan 2020 ini tercapai, berhasil, berjaya dan sebagainya. So, inilah jangkaan kita ataupun cabaran kita yang mungkin kita akan tempuhi dalam merealisasikan ataupun untuk memastikan wawasan 2020 ini berjaya. So, salah satunya adalah untuk membina bangsa Malaysia yang bersatu padu. Dan yang kedua, membina masyarakat yang berjiwa bebas tentram dan berkeyakinan dan ketiga memupuk membina masyarakat demokratik yang matang yang keempat mewujudkan masyarakat yang bermoral dan beretika mewujudkan masyarakat yang matang liberal dan bertoleransi dan yang keenam, membina masyarakat yang maju dan sentifik, mewujudkan masyarakat dan juga budaya penyayang, menjamin masyarakat yang adil dan saksama ekonominya. Dan yang kesembilan adalah memupuk dan juga membina masyarakat yang makmur. Ha, ini antara ha, satu perkara. Banyaklah ha, apa yang kita nak ataupun cabaran kita lah ha, masalah kita ha, membina bangsa Malaysia bersatu padu satu perkara yang agak sukar sebenarnya sebab negara kita ni berbilang kaum pelbagai etnik pelbagai budaya pelbagai agama dan sebagainya untuk membentuk acuan satu acuan acuan Malaysia yang bersatu padu saling melengkapi di antara satu sama lain ada satu perkara yang agak sukar sampai ke hari ni pun kita betul-betul nak membentuk satu bangsa Melayu yang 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 kuat yang bersatu padu tu masih lagi uh, perlu diteruskan Ha, kita perlu cari lagi titik-titik persamaan itu seri ha, ataupun kita perlukan uh, ramai lagi pemimpin-pemimpin uh, kita kan masyarakat kita dan sebagainya memahami lah aspirasi dan juga tidak membentingkan diri sendiri Ha, kadang, kadang kita tengok ada sesuatu kaum itu sangat sangat kuat dia punya pegangan dia macam orang Melayu, ha, macam orang Cina dan sebagainya mempunyai kepercayaan ataupun mempunyai uh, budaya mereka tersendiri. Ha, tapi kita telah bersatu ataupun kita telah membentuk bangsa Malaysia yang bersatu padu. Kita boleh nampaklah kesannya. Ha dasar daripada wawasan 2020 ini selama 63 tahun kita mereka kan banyaklah perkara ataupun walaupun uh, perkara-perkara kejadian-kejadian yang tidak diingini telah berlaku tetapi ya uh, negara kita, masyarakat kita uh, <coughs> semakin hari semakin baiklah. Boleh menerima lah <coughs> Boleh menerima kesatuan kita, uh, Malaysia kita ni ataupun uh, makmur, bebas dan sebagainya. Okey, itu yang pertama cabaran yang pertama. Yang kedua, membina masyarakat yang berjiwa bebas, tenteram dan berkeyakinan. Ha, ini salah satu masyarakat yang kita nak lah. kan? Yang tenang, ya? yang tenteram, yang bebas, yang berkeyakinan. So, mana kita kena ada satu perasaan Malaysia boleh. Kalau dulu kita dengar kan? slogan Malaysia boleh, Malaysia boleh. dan hari ini, kita nak buat, kita boleh buat. macam kalau negara lain, negara Jepun, negara besar yang lain, negara maju yang lain mereka boleh buat kereta, kita boleh buat kereta ha, kan, kalau mereka boleh buat apa teknologi yang hebat, kita boleh buat teknologi yang hebat. Nah, sebab itulah kita nak maintain ataupun kita nak memastikan semua rakyat kuat ataupun bebas. Kan? Boleh berjewa bebas macam kalau berjewa bebas ni bukanlah kita boleh memikirkan apa saja yang kita rasa so kita buat tidak. Nah, tapi berjewa bebas ini maksudnya kita boleh membebaskan kita daripada kan anasi-anasi negatif, kan anasi-anasi yang tidak apa elok kepada diri kita dan sebagainya mewujudkan satu suasana yang agak tenteram di kalangan masyarakat kita ha, itu yang kita nak ataupun apa yang kita lakukan pada hari ini lah. Ha, so kita nak bebaskan diri kita ataupun nak bebaskan diri kita daripada kelompok yang orang kata kemiskinan daripada yang kategori yang biasa-biasa kepada yang luar biasa ha, itu yang kita nak ataupun yang kita mahukan lah. dan ketiga adalah memupuk Ha, dan juga membina masyarakat yang demokratik yang matang. Ha, Masih negara kita ni sebuah negara demokrasi yang uh, bertimbang rasa, ha, tidak me, tidak me, apa kata <coughs> kuku besi lah. Ha, umpama macam itulah, mana kita boleh menerima ataupun kita ni matang dalam menilai ha, demokrasi di dalam negara kita ini sendiri ha, Ada banyak lagi lah dalam ni, ha, mujukan budaya penyayang dan sebagainya mujukan ha, saintifik, ha, seberbagai lagi lah ha, tetapi, secara mudahnya sembilan perkara ini penting kepada ha, wawasan 2020 walaupun dia dah menjadi satu kenangan kepada kita lah ha, sebab dah habis kita tahun 2020 ni insyaAllah tahun 2021, ada lagi rancangan ataupun ada lagi dasar-dasar dasar yang perlu kita tengok lah. Khususnya dasar yang ada pada hari ini. Contohnya kemakmuran bersama. Dasar wawasan kemakmuran bersama. Yang telah diirikan oleh kerajaan hari ini dan sebagainya. Untuk membina masyarakat yang sama seperti sebelumnya, lah. Menjadikan negara kita maju. Negara yang berpendapatan berdapat, tinggi. Penyayang dan sebagainya. Dan pelbagai lagi lah. Itu yang dihasratkan ataupun apa yang diinginkan oleh negara kita. Okey, seterusnya kita akan tengok kepada dasar ekonomi. Ha, itu dasar program transformasi ekonomi ataupun ETP ini. Yang mana dasar ini ataupun rancangan ini telah dilancarkan oleh bekas Perdana Menteri kita yang ke-6 iaitu Datuk Seri, Muhanan, Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak pada 25 Oktober 2010 dan usaha menyeluruh yang akan membantu Malaysia menjadi sebuah negara yang maju. Ini merupakan satu kesinambungan lah, ataupun penerusan daripada kepimpinan yang terdahulu. Ya tak? Memajukan ekonomi, memajukan ekonomi negara ataupun untuk mentransformasikan lagi ekonomi kita. Ya tak? Untuk merancatkan lagi keadaan ekonomi kita ini. So walaupun negara kita ini bukanlah sebuah negara yang besar seperti Indonesia ataupun China dan sebagainya. Tapi kita nak merancangkan ataupun untuk memastikan kita ni setanai dengan negara-negara sekitar ataupun negara-negara maju yang lain. So, kita telah meng, melihat beberapa kategori ataupun uh, 12, 12 bidang ekonomi utama NKEA ataupun eh, dalam bahasa Inggerisnya National Key uh, Economic Areas ha, ini yang paling penting sekali lah. Contohnya dari sudut pertanian, dari sudut perkhidmatan perniagaan, dari segi pendidikan, dari segi sektor electrical dan juga elektronik, perkhidmatan keuangan, kesihatan, kan, Great Kuala Lumpur dan Lembah Kelang, dari segi sektor minyak, gas dan juga tenaga minyak sawit, komunikasi infrastruktur, pelancongan, perniagaan borong dan juga runcit. Ini antara 12 bidang utama yang ditekankan di bawah kepimpinan Datuk Seri Najib Tun Razak di bawah program transformasi e ekonomi ETP. Kita boleh lihatlah, kita boleh lihat kesannya banyak Negara kita dah maju di bawah ETP ini, dah nampak keberhasilannya ataupun kejayaan yang telah dicapai di dalam NKE ini. Banyak tumpuan kita dari segi gas, dari segi komunikasi, dari segi pelancongan, banyak eh, merancangkan ekonomi kita sebenarnya. Okay? Dan dalam ETP ini telah ditunjangi dengan 8 inisiatif pembaharuan strategik ataupun SRA ai, uh, ataupun dalam bahasa Inggerisnya strategik, uh, strategik, uh, apa strategik uh, inisiatif, uh, renew inisiatif, uh, strategic renew inisiatif yang mana lapan inisiatif telah di, di, dibuat. Uh, salah satunya adalah menyuburkan kembali sektor swasta untuk mendorong pertumbuhan. Ekonomi, membangunkan tenaga kerja berkualiti dan juga mengurangkan keberangkutan kepada pekerja asing, mewujudkan ekonomi domestik yang berdaya sahkan, berdaya saing, mengukuhkan sektor awam tindakan afirmatif yang telus dan juga mesra pasaran, membina infrastruktur berasaskan pengetahuan, meningkatkan sumber pertumbuhan, memastikan keboleh mampanan pertumbuhan dan sebagainya. Ini merupakan antara 8 inisiatif yang telah digerakkan ataupun apa yang telah dibuat oleh dalam program transformasi ekonomi inilah ataupun dalam ETP ini dalam pembaharuan kita dalam merancakkan ekonomi kita yang baik yang kukuh dan sebagainya lah. Ha, so apabila ekonomi kita kukuh ataupun ekonomi kita ni sentiasa bersubur, bersaing ataupun rancak, nah ha, kesan dia bukanlah kepada uh, orang lain, kepada kita juga eh? kepada kita, kepada peluang pekerjaan kita, eh? dari segi ekonomi kita kukuh, kualiti eh, ekonomi kita baik dan sebagainya, gaji kita akan meningkat dan sebagainya. Ya tak? Itu salah satu perkara yang penting kepada program transformasi ekonomi ETP. So, tengoklah hasil daripada pencapaian ETP. So, beberapa pencapaian telah dicapai lah dalam program ETP ini. Salah satunya adalah pertumbuhan per kapita telah naik sebanyak 41% bermula daripada 2009 sehinggalah 2009. 12. Ha, itu menampak keberhasilan yang bukan sikit tu. 41% itu maknanya pertumbuhan perkapitan negara kita sentiasa meningkat. Ha, demi tahun, daripada tahun 2009 sampai ke tahun 2012. Dan yang kedua, pencapaian dalam tiga uh, sektor utama peluang pekerjaan, pelaburan swasta, ha, pendapatan negara kasar juga Kian meningkat makin baik. Dan yang ketiga, pertumbuhan ekonomi pada tahun 2012 iaitu sebanyak 5.66 berbanding tahun sebelumnya 5.1% sahaja. Ha, maknanya setiap tahun berubah. Ha, contohnya ekonomi kita yang tahun 2012 itu dah dah naik, dah meningkat berbanding tahun sebelumnya hanya 5.1 sahaja. Dan hasil kerajaan meningkat dengan kadar 12%. Ah ha, juga meningkat defisit belanjawan menurun daripada 6.6% kepada 4.5%. Peningkatan pelaburan swasta sebanyak 22%. Kedudukan ranking dunia juga meningkat dan peningkatan kualiti infra pengangkutan pun juga makin baik. Ha, itu merupakan antara kesan dia ataupun pencapaian achievement kita lah. Nah ha, dalam program informasi ekonomi dari segi pendapatan kita, ekonomi kita, belanjawan kita setiap tahun dah berubah. Ha, Masih sentiasa mengalami penurunan penurunan dari segi defisit. Defis, eh, lah. contohnya defisit ni maknanya belanjawan kita, pembangunan dan juga perolehan itu makin merong perbezaan itu. So kalau dulu ha, pembangunan kita lebih besar daripada uh, apa yang kata pemulih kita daripada pada uh, pelanjauan kita kan apa yang kita hasil kita dapat contohnya 50 juta contohnya hasil tahun ni ya, tak uh, tapi eh pengeluaran kita ataupun kita dah laburkan sebanyak 40 juta mana 10 juta lah perbezaan mana kita nak lebih kalau boleh kita nak lebih daripada hasil kita daripada belan belanjawan kita kita belanja RM10 tapi dapat hasil kita 100. Ha, itu yang kita mahu Itu yang hasrat kita lah dalam meningkatkan belanjawan kita. Ha, ah sebab itu pelaburan swasta pun makin meningkat sebab ekonomi kita dah baik kan. Mungkin dasar kerajaan dah mesra ha, ataupun kalau kata ekonomi kita uh, sangat uh, di disukai oleh pelabur-pelabur luar kan. Ah semanyaklah pelabur-pelabur luar ataupun kemasukan pelaburan uh, asing. Ah ya, ataupun FDI contohnya ya tak? Ha, iaitu pelaburan langsung asing banyak kilang-kilang daripada luar kan Google ke Facebook ke banyaklah elektronik dan sebagainya telah masuk ke dalam negara kita sekitar tahun 2012 ha, se semasa pelaksanaan program ETP ini ataupun program transformasi ekonomi okey dan seterusnya dasar yang ketiga ataupun dasar luar negara kita inilah ha, dasar luar negara juga kita kena tengok secara pentingnya ataupun hubungan kita dengan negara-negara luar. Contohnya di bawah Tunku Abdul Rahman, di bawah Tun Abdul Razak dan juga Tun Hussein On dan juga Tun Dr. Mahathir. So kita tengok satu persatu, step, step by step, peringkat by peringkat berbeza. Kalau tahap pertama di bawah Tunku Abdul Rahman ini, dasar mereka lebih kepada pro-barat dan juga anti-komunis. Manakala tahap yang kedua di bawah Tun Razak ini, dan juga Tun Husin On lebih kepada dasar berkecuali. Maknanya mereka ber, berhubung dengan semua negara sama ada komunis ataupun perubaran. So tidak ada memisahkan ataupun tidak ada timbang taruh di antara negara-negara tersebut. Maknanya kita ada hubungan dengan semua orang. Okey. Dan yang ketiga adalah di bawah Tun Dr. Mahathir iaitu dasar berbaik-baik dan juga dasar hubungan dua hala. Nah, kan? Semuanya kita kita amalkan ataupun kita uh, lakukan dalam memastikan negara kita ni dapat diterima kan ataupun kita melakukan lawatan ke luar negara dan sebagainya untuk meningkatkan lagi ekonomi kita ataupun hubungan kita dengan mana-mana negara tapi satu negara sahaja yang setakat ni kita belum mengadakan hubungan diplomatik lah ataupun hubungan dua hala mungkin ada yang tahu ada yang mungkin tak tahu iaitu negara Israel sahaja yang belum kita mengadakan diplomatik ataupun hubungan secara terus tak adalah duta kita ke sana tak adalah di apa pejabat kedotaan kita di sana kerana mereka uh, melanggar ataupun mereka ni tidak ada sifat kemanusiaan lah. Uh, sentiasa merampas, sentiasa mencabuli hak kedudukan, uh, palestin uh, itu yang kita nak lah. Uh, kita yang kita, kita, kita satu protes kepada uh, keadaan mereka lah. Okay, so tahap ah Tunku Abdul Rahman ataupun dasar pro barat anti komunis ni iaitu dasar pro barat apa yang kita telah buat salah satunya adalah melakukan perjanjian pertahanan Anglo-Melaya EMDA 1957 nah ha, itu berarti menjamin bantuan tentera dan juga melakukan dasar perdagangan bebas laissez faire ha, eh dan yang kedua dasar anti komunis iaitu menyokong menyokong Amerika Syarikat membendung peluasan pengaruh komunis di Vietnam Selatan dan juga melakukan lawatan Vietnam Selatan pada tahun 1958 dan tidak mengiktiraf Republik Rakyat Cina yang diperintah oleh kerajaan komunis manakala dasar kerjasama serantau kita telah menganggotai Mahphindo ataupun gabungan tiga negara Malaysia, Filipin dan juga Indonesia dan menganggotai ASEAN tahun 1960 tujuh dan menganggotai kerakan negara-negara berkecuali ataupun enam dan juga menganggotai pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Ha, itu dasar ataupun apa yang telah dibuat oleh di, di, di bawah pemerintahan Tunku Abdul Rahman sebagai Perdana Menteri kita yang per pertama. Ha, so mereka itu lebih kepada pro barat dan juga mereka sangat apa kata anti kepada komunis sebab itulah kita menyokong apa saja mereka syarikat British dan sebagainya eh yang telah dibuat oleh Tunku Abdul Rahman. Okey, manakala Tun, Tun Razak dan juga Tun Husin On, iaitu pada tahun 1970 sehinggalah tahun 1951, dasar kita, tahap kedua ni lebih kepada dasar berkecuali. Dasar berkecuali maknanya kita uh, berkawan dengan semua orang. Tak kira lah dia tu Cina ke, dia tu komunis ke, dia Amerika Syarikat ke, apa sekalipun, kecuali kecuali Israel. So, tiga dasar yang telah dibuat, itu dasar berkecuali, itu menamatkan konfrontasi dengan Indonesia, berpegang teguh kepada dasar berkecuali dan Zofan menggugurkan dasar anti-komunis, menyokong kemasukan China dalam PBB manakala dasar pro-barat yang semakin luntur iaitu mencorakkan perniagaan dan juga perdagangan lezis fair berubah menjadi campuran iaitu jadi pelaburan asing disekat ataupun selaras dengan dasar ekonomi baru dan juga dasar pro pro Islam ha, iaitu dasar pro Islam aktif dalam pertubuhan persidangan Islam OIC dan juga mengeratkan hubungan dengan negara-negara Islam seperti PLO dan juga negara-negara Arab yang lain lah ha, uh, PLO tahu apa PLO? Ha, PLO ini adalah Palestine Liberation Organization Itu organisasi uh, Pembebasan Palestin uh, Itu PLO Dan di bawah uh, Tun Dr. Mahathir Muhammad bermula tahun 1991, dasar dia adalah sahabat berbaik baik hubungan dua-dua halalah iaitu dasar luar tahun 1980-an kita tengok apa yang telah dibuat contoh dasar pandang ke timur mengurangkan kebergantungan kepada negara-negara barat mengadakan kerjasama selatan-selatan dan juga <coughs> aktif dalam aktiviti pertubuhan Commonwealth, isu Antartika, ha, itu yang telah dijalankan oleh Tun Dr. Mahathir Muhammad lah. semasa pemerintahan dia semasa menjadi menteri yang ke keempat. Dan dah selalu tahun 1990-an pula, isu alam sekitar ha, menjadi tuan rumah kepada persidangan badan-badan bukan kerajaan dan pencegahan dan penyalahgunaan dadah ataupun IFN GO kan, membela Bosnia Herzegovina kan kalau tengok tahun 90-an tu ramai kan, ramai apa tuan-tuan dan hadirin ini cukup lantanglah Bosnia orang Islam bahkan kita telah Eh, kan, mengadakan kerjasama dengan penduduk Islam di sana kan, telah menawarkan tempat kepada mereka penonton sementara kepada orang-orang Islam yang telah ditindas oleh golongan Serb <coughs> Kajian yang keempat adalah menentang ujian nuklear dan telah dilantik seorang rakyat Malaysia iaitu Tan Sri Razali Ismail sebagai Presiden Perhimpunan Agung BBB. Manakala tahun dasar 2020 Nah, tahun tahun 2000, 2000 tahun tahun 2000 menghantar pasukan ke Timur Timur di Indonesia menentang keganasan antarabangsa menyeru PBB menganjurkan persidangan antarabangsa untuk mengkaji punca-punca yang menyebabkan munculnya kumpulan pengganas dan sebagainya dan juga pernah menjadi pengurusi NAM dan juga OIC pada tahun 2003. Itu adalah sumbangan ataupun tahap macam mana di bawah Tuan Dr. Mahathir Muhammad lah. So banyak yang telah dilancarkan ataupun apa yang banyak yang telah dibuat oleh Tuan Dr. Mahathir lah. Khususnya isu Bosnia, isu Islam di Palestin dan sebagainya isu pandang ke timur eh, dah saya cukup popular dulu eh, melihat negara Jepun dan juga Korea sebagai panduan kita ataupun contoh kepada kemajuan negara kita lah <tuh> ah, dah sampai ke tahap kesimpulan dah ni ha, ah, tu perhatian yang terakhir sekali lah ha, ah, secara kesimpulannya bahawa pelbagai dasar yang telah diperkenalkan oleh pemimpin kita bagi memastikan negara kita ni maju dan aman. Nah, itu yang paling penting sekali lah. Kita nak wujudkan bukanlah sekadar kita suka-suka buat pelbagai dasar ni kan. Kalau tengok dasar ni banyak lah dasar pada hari ni. Dasar ekonomi baru pun ada dulu. Dasar wawasan 2020 pun ada. Dasar kebudayaan negara. Dasar belia negara. Dasar sukan negara. Bermacam-macam dasar Ah ha? ha? Nak tak nak bukan kita buat sesuatu adalah kerana untuk kemajuan dan juga untuk memastikan kesinambungan eh, uh, apa uh, kemajuan negara kita lah tercapai itu yang paling penting sekali okey so saya rasa untuk bab yang kelima ni topik yang kelima ini maka habislah untuk kali ini saya harap daripada penjelasan saya ataupun daripada pendalangan saya yang sebab yang kata nak kata simple taklah juga eh? tapi at least ada satu yang dapat menarik perhatian anda lah eh? supaya anda dapat mengambil sesuatu itu sebagai rujukan anda ataupun sebagai panduan anda ataupun sebagai ilmu lah insyaAllah. Okey, kalau jika apa permasalahan ataupun mungkin ada beberapa keliruan yang berlaku, suka boleh rujuk kepada guru masing-masing insyaAllah. Okey, dengan itu saya tamatkan kelas pada hari ini dengan lafaz Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.